Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Mana satu yang betul ini wahai kerajaan madani? Anda nak merayu keputusan Mahkamah Tinggi Sabah ke atau anda tak nak merayu? Sebab kenyataan bersama antara Jabatan Perdana Menteri dan juga Jabatan Pegawai Negara berhubung isu 40% itu macam bercanggah. Mungkin serat pertama kata, korang kata tak nak rayu. Tetapi yang akhir-akhirnya korang kata nak merayu pula. Eh, confused pula dah kita buatnya. Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bersempena dengan pilihan Raya Negeri Sabah yang bakal berlangsung pada hujung bulan ini, Antara isu yang paling hangat diperkatakan ialah berkenaan dengan 40% pemulangan kembali hasil Sabah kepada negeri Sabah di mana benda itu termaktub di bawah MA63 dan juga perkara 112C perlembagaan persekutuan di mana antara lain tuntutan Sabah ialah setiap hasil yang diberikan oleh Sabah kepada kerajaan persekutuan 40% mestilah dipulangkan kembali kepada Sabah seperti mana yang termaktub dalam MA63 yang tersebut itu. Cumanya ialah kita perakui ialah sejak dari zaman kerajaan terdahulu-dahulu kan sampailah kerajaan sekarang ini pun mereka tak bagi 40% itu. Tetapi of course kerajaan masih lagi menyalurkan peruntukan pembangunan melalui bajet. Itu yang 7 bilion yang anu umum tu peruntukan pembangunan, peruntukan dalam bajet sebagainya, dia tak sama dengan 40% tu. That is another story altogether. Tapi tak takpelah. Sekarang ini, Sabah Law Society ataupun SLS telah memfailkan satu semakan kehakiman dekat Mahkamah Tinggi Sabah berhubung dengan isu 40% tu. Dan seperti mana yang mungkin umum mengetahui, Mahkamah Tinggi Sabah telah mendapati antara lainnya tuan-tuan sekalian, kerajaan persekutuan bertindak secara tidak sah dan melangkaui kuasanya di bawah perlembagaan persekutuan kerana gagal menunaikan hak Sabah ke atas 40% hasil persekutuan selama hampir 5 dekad. Antara lain, Hakim Celestina Stulgalit menyatakan perintah semakan pemilihan khas yang dikeluarkan bersama oleh kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri adalah tidak sah, ultravirus dan tidak rasional dan melanggar perlembagaan. Yang ini perintah semakan tahun 2021 eh. Okey, benda ini dia kata tidak sah dan tidak berperlembagaan. Hakim itu juga mendapati perintah semakan kedua dan ketiga adalah tidak sah dan membenarkan pemenang penuh SAL dan tersebut itulah. Mahkamah juga telah mengeluarkan satu perintah mandamus yang mengarahkan kerajaan persekutuan untuk mengadakan semakan hasil baru bersama kerajaan Sabah di bawah perkara 112D Perlembagaan Persekutuan dan untuk bersetuju mengenai hak 40% negeri bagi setiap tahun kewangan dari 1974 sehingga tahun 2021 dengan semakan bermula dalam masa 90 hari dan selesai dalam tempoh 180 hari. Itu antara keputusan yang terlibat oleh Mahkamah Tinggi Sabah. Pada peringkat awalnya tuan-tuan dan sekalian AGC, Jabatan Pergendara, membayangkan yang mereka akan merayu keputusan mahkamah tersebut. Dan oleh kerana itulah, ini telah menyebabkan Menteri Koperasi iaitu Iwan Benedik dari Parti UPCO telah meletakkan jawatan selaku Menteri dan seterusnya Parti UPCO itu sendiri telah bertindak keluar dari Pakatan Harapan. Kerana kata Iwan, benda ini macam tak baguslah. Sekarang ini kau kata nak berjuangkan hak Sabah. Engkau nak uphold MA63. Tetapi bila Mahkamah Tinggi Sabah memutuskan yang kau kena bayar properti tu bahkan secara mandamus pun secara backdated pun kena bayar tiba-tiba kau kata kena rayu keputusan tersebut kan so Ewan kata atas dasar prinsip fine aku tak boleh bersama dengan kau lagi dah aku letak jawatan cumanya Ewan kata mereka masih lagi uphold kerajaan madani lah tetap menyokong sekadar untuk menghabiskan penggal macam tu lebih kurang tuan-tuan dan puan-puan sekalian Benda ini ada diulas oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menyatakan bahawa tindakan Iwan itu macam agak premature, agak peramatang dan tidak sepatutnya dilakukan. Dia kata kita tak boleh panik tapi tak tahu siapa panik sebenarnya kan? Iwan yang panik ke? Ataupun Anwar yang panik? Kena ingat tau. Sekarang ini terdapat satu gesaan yang begitu kuat supaya parti-parti lokal dekat Sabah macam Warisan, UPCO dan sebagainya instead of bergabung dengan parti semenanjung macam UMNO, PKR, DAP sebagainya mereka hendaklah bergabung sesama sendiri macam GPS. GPS kan sebuah gabungan parti Sarawak betul tak? Jadi basicallynya mereka mengharapkan agar mereka dapat wujudkan GRS versi 2.0 lah kan GRS yang ada sekarang ini dah kelaut dah. So, nak wujudkan satu GRS 2.0, gabungkan semua parti-parti Sabah untuk berhadapan dengan pilihan raya negeri Sabah. Mereka mahu wujudkan Sabah for Sabahan lah secara asas dia kan. Tapi, benda itu in the story altogether lah secara asasnya. Tapi, bila benda itu dah menjadi suatu polemik yang agak besar sampai menteri pula tak jawatan sebagainya, tengok-tengok Jabatan Pembangunan Negara telah mengeluarkan satu kenyataan tuan-tuan sekalian pada semalam. Di antaranya, apa tu kenyataan media itu tertulis di sini saya akan bacakan. Jabatan Pegawai Negara memaklumkan bahawa Kerajaan Persekutuan menghormati prinsip pemberian khas berdasarkan 40% hasil sebagaimana yang diperuntukkan di bawah Perlembagaan Persekutuan. Oleh itu, Kerajaan Persekutuan memutuskan untuk tidak akan membuat rayuan terhadap pemberian khas berdasarkan 40% hasil. Sehubungan itu, Kerajaan Persekutuan akan memulakan proses undingan bersama Kerajaan Negeri Sabah dengan kadar segera. So in a way, kata kerajaan, mereka tak akan rayu keputusan Mahkamah Tinggi Sabah itu. Bermaksud mereka kata, okay fine, kita setuju, kita akan bagi 4% itu. But, ha, tetapi, ada lagi tambahan tuan-tuan dan -tuan sekalian dan ini yang mengelirukan. Saya akan bacakan eh. Pada mesyuarat sama, Pegawai Negara telah memberikan nasihat dan pandangan kepada Jemaah Menteri berhubung kecacatan dalam alasan penghakiman tersebut. Antaranya, dakwaan bahawa Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sabah telah menyalahgunakan kuasa dan melanggar kewajipan perlembagaan. Dakwaan ini bakal membabitkan Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Negeri Sabah sejak tahun 1974 yang saya sebutkan tentang Perintah Mandamus Sekutera kan? And then, yang seterusnya, ini yang paling mengelirukan. Selain itu, alasan perhakiman juga menyatakan bahawa kajian semula selepas tahun 2021 yang saya sebutkan tadi itu adalah menyalahi undang-undang. Tidak rasional, terdapat ketidakaturan dari segi prosedur dan tidak berkadaran. Kerajaan persetuan akan merayu berhubung kecacatan dalam alasan perhakiman tersebut. So, yang ini memang kelakar. Sekarang kerajaan kata dia tidak akan rayu keputusan. Tetapi dia nak rayu kecacatan penghakiman. So, sekarang ini, Bak Ketik Iwan Benedict mengulas uh, kenyataan pengguna negara ini kan dia kata, sekarang kau kata kau tak nak rayu tapi lepas tu hujung-hujung kau kata nak rayu mana satu masalahnya kan saya cuba mendapatkan pandangan beberapa orang peguam tetapi mereka pun macam sedikit keliru sebab, yelah engkau kata kau takkan rayu keputusan Hakim tetapi kau nak rayu alasan penghakiman then how? Alasan pakiman itulah yang akan membawa kepada keputusan hakim. Sebab hakim akan buat keputusan dan dia akan berikan alasan pakiman. Kenapa aku capai keputusan itu? Nampak? Seandainya kalau kita rayu alasan pakiman, in a way, kita sebenarnya berayu keputusan hakim itu. Sebab macam saya sebutkan tadi, alasan leads to keputusan. The reasoning leads to verdict. Kalau reasoning itu lari dari verdict, dah macam mana ceritanya kan? Sekarang kita ingat eh, Mahkamah kata So, engkau kena bayar 40% dan engkau kena check balik benda itu bad dated. Nampak? So, itu alasan pakimannya antara lain dan kerajaan kata, okey, kita akan rayu benda itu. Kita akan rayu alasan tapi kita tekan rayu putusan. Macam kelakar kan masalahnya ke kan? macam benda tu sangat-sangat celaru dan memang ialah macam tak logik langsung lah sebenarnya alasan apa tu jual sebab jabatan muka negara juga ke kerajaan ini. So lah macam mereka tak nak betul-betul bagi kat Sabah sebenarnya tetapi mereka just kata, okey tak apalah kita, katalah kita tak rayu. Tapi in a way kita rayu juga. Dan yang ini saya rasa Jabatan Pembangunan Negara kena jelaskan betul-betul apa yang mereka maksudkan. Adakah mereka ini nak merayu ke atau tak nak merayu? Itu saja. Kalau kau rayu, kau cakap kau rayu. Kalau kau tak nak rayu, cakap tak nak rayu. Tak payah, okey yang ini saya rayu tapi yang itu saya tak rayu. Macam mana kau ni sebenarnya kan? Memang mengelirukan. Dahlah kita dapat pada menteri yang memang kaki confusekan orang. Tak sangka pula Jabatan Pembangunan Negara pun nak confusekan orang juga sebenarnya. Tetapi apa-apa pun benda ini merupakan satu perkembangan terkini yang menarik. Walaupun begitu, media-media tempatan dia ambil highlight kerajaan takkan rayu sahaja. Nampak? Media-media dia just highlight kerajaan takkan rayu. Tapi dia orang tak sebut sangat berkenaan dengan kerajaan akan rayu alasan pakiman. Tapi itulah, yang ini saya rasa mungkin kalau ada mana-mana peguam yang boleh memberikan pencerahan kepada kita semua, saya alu-alukan. Cumanya berdasarkan kepada carian saya dan juga apa yang saya tanyakan, mereka sendiri pun macam agak keliru kenapa Jabatan Pembangunan Negara macam tak konsisten dalam satu kenyataan. Tapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Nak cerita apa dengan kerajaan kita ini? Apa yang kita nak expect sebenarnya? Mereka pun kadang-kadang tak tahu yang mana satu kah benar, yang mana satu kah salah dan bak kata orang di luar sana lah kan, kadang-kadang ada juga yang nakal depan belakang pun dia tak kena bezakan, keliru dan macam mana mereka nak bezakan tentang dua perkara rayu atau tak rayu well, drama makin panjang dan kepada rakyat Sabah tolong, berhati-hati jangan termakan apa-apa janji, sebab apa? sebab kadang-kadang janji itu penuh dengan noda dan dosa dan mungkin juga pembelitannya akan melukakan anda mana tahu, zaman pihak ni macam-macam boleh -macam jadi kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh. Hamba bodoh tuan.